Ask. Bertanya. Ask. Bertanya. Ask. Bertanya. Ask. Bertanya. Say. Mengatakan. Say. Mengatakan. Say. Mengatakan. Say. Mengatakan. Skit. Mendapatkan. Skit. Mendapatkan. Skit. Mendapatkan. Skit. Mendapatkan. Make. Membuat. Make. Membuat. Make. Membuat. Make. Membuat. Go. Pergi. Go. Pergi. Go. Pergi. Go. Pergi. Take. Mengambil. Take. Mengambil. Take. Mengambil. Take. Mengambil. No. Tahu. No. Tahu. No. Tahu. No. Tahu. See. Melihat. See. Melihat. See. Melihat. See. Melihat. See. Melihat. See. Melihat. Come. Datang. Come. Datang. Come. Datang. Come. Datang. Think. Berpikir. Think. Berpikir. Think. Berpikir. Think. Berpikir. Look. Melihat. Look. Melihat. Look. Melihat. Look. Melihat. Give. Memberi. Give. Memberi. Give. Memberi. Give. Memberi. Want. Menginginkan. Want. Menginginkan. Want. Menginginkan. Want. Menginginkan. Use. Menggunakan. Use. Menggunakan. Use. Menggunakan. Use. Menggunakan. Tell. Mengatakan. Tell. Mengatakan. Tell. Mengatakan. Tell. Mengatakan.